sampai-sampai kita lepak ni, kita bayar zakat. Amin. Amin. Ya, sambil-sambil kita lepak-lepak ni, kita bayar zakat. Lagi siapa lagi? Pasal moden video aku malu. Geng-geng skuter ni, geng-geng skuter XMAC 250 XOCM Negeri 9. Ya, tak laju. Okay. Guys, selamat berpuasa kepada yang berpuasa, yang tak berpuasa, selamat tak berpuasa.